Tapi bila kahwin dah, bini dia kata, bang, reload kau RM30. Nak? Ha, telefon saya habis dah kredit. Kita reload juga RM5. Jadi berpusing, terap. Eh? Sebab silap kita pergi bercinta sebelum kahwin. Patut kenal-kenal lebih kurang sudahlah. Kahwin, baru bercinta. Nak? Ha, ni belum kahwin, molek sangat. Lepas kahwin, biasa je. Nak? Ha. Ajak pergi keloh, tak mau pergi. Ajak pergi shopping, marah. Nak? Masa kasih, tanya balik awek. Tak nak pergi shopping? Faham tak? Awek kata, baru kemarin bang. Biarlah hari-hari tak apa. Aduh. Bayar menikah dah. Ha, inilah tabiat laki-laki. Gitulah tak? Orang lelaki ni. Ha, batu ropang kena jaga-jaga. Ropang ni kelemahan dia dipuji. Orang lelaki-laki berahi memuji. Banyak pujian lelaki-lelaki ni, banyakkannya pelawak saja. Nah, ha, tidak jujur. Neh, ha, jadi ropang berhati-hati. Neh, kerana ramai orang lelaki ambil kesempatan. Puji lawa, puji comel, puji cantik, puji apa, tidak ikhlas. Nah, jarang nak cari hak ikhlas macam hamba ni.